Di Mahkamah Tinggi Berasingan, Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah dibebaskan daripada tuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM9.5 juta yang didakwa diterima daripada Datuk Seri Najib Razak dan dua pertuduhan membuat penyata tidak betul kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein memutuskan bahawa pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie. Dalam penghakimannya, mahkamah mendapati daripada keterangan saksi pendakwaan tiada sebarang keterangan menunjukkan wujudnya perlakuan predikat atau aktiviti haram dan daripada mana wang berkenaan diperoleh. Menjelaskan mengenai pertuduhan pertama dan kedua, hakim mendapati tidak terdapat apa-apa keterangan yang menunjukkan satu kesalahan aktiviti haram dilakukan sama ada oleh Datuk Seri Najib atau mana-mana orang lain yang boleh mencemari wang berkenaan. Bagi pertuduhan ketiga dan keempat, ia tidak dapat dibuktikan kerana tiada apa-apa transaksi melibatkan hasil daripada aktiviti haram berlaku pada 3 Mac 2015 dan 29 Jun 2015 seperti dalam pertuduhan. Mahkamah turut mengarahkan wang jaminan RM1 juta dikembalikan semula kepada penjamin dan pasport diserahkan semula kepada tertuduh. Pada 12 Mei lalu, pihak pendakwaan menutup kes selepas memanggil 8 saksi berhubung kes berkenaan selepas Tan Sri Syafie mengaku tidak bersalah. Tertuduh diwakili Peguam Utama Havinderjit Singh manakala Timbalan Pendakwa Raya Afzai Nizam Abdul Aziz bertindak bagi pihak pendakwaan.